Okey, hadis 132. Wa an Buraid bin Abi Maryam qala haddathana Anas bin Malik qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man shalla alayya salatan wahidah sallallahu alaihi ashara salawatin wa huttat anhu ashara khati'atin wa rufi'at lahu ashara darajatin. Buraid bin Abi Maryam mengatakan bahwa Anas bin Malik mengkhabarkan kepada kami bahwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, barang siapa berselawat kepadaku satu kali, maka Allah akan berselawat kepadanya 10 kali selawat. Dihapuskan darinya 10 kesalahan. Serta ia diangkat 10 darjat. Ini antara kelebihan selawat. Barang siapa berselawat kepada Nabi satu kali, Allah akan selawat kepadanya 10 kali. Kemudian dihapuskan kejahatan-kejahatan. Dan diangkat dengan 10 darjat. Khati'ah, kejahatan-kejahatan atau benda-benda yang tak baik lah daripada diri dia itu. Dulu satu hari saya pernah ada program di Kelantan. Saya naik kata bang daripada Subang pergi ke Pangkalan Cepa. Naik teksi pergi ke Nilampuri. Atau ada program kat Nilampuri. Pakcik naik teksi ni, berbual-bual lah saya. Pakcik, lama dah kau bawa teksi ni? Oh, lama lah. Ustaz ni ke? Super pernah kali. Masa tengok ustaz. Oh, iyalah. Oh, ustaz eh. Saya dekat 30 tahun lebih bawa teksi. Eh, tak pernah terlibat aksiden. Oh, ada hancur kereta. Mana hancur kereta tu kan? Apa amalan pakcik? Saya tak ada apa amalan ustaz. Saya baca selawat je. Oh, ya ke? Kan? Selawat eh. Amalan dia selawat. Kita boleh kongsikan kelebihan-kelebihan selawat. Dan apakah benda-benda kebaikan yang kita tengok Allah kurniakan kepada kita.